Okay, Assalamualaikum and good morning. Can everyone hear me? Good morning, Miss. Yes. Yes. Mana ya? Okay, I'm so sorry, Miss Lambat. Minta maaf ya. Okay, so today we will continue with our tutorial, okay? Kita akan continue dengan tutorial lesson. Alright, is everyone ready? Yes, Okay. Miss. Yes, eh? Okay, baik. Jom kita continue. By the way, Miss dekat office tau. So, maybe Miss akan cakap slow sikit. So, if korang tak dengar or tak jelas, do let me know ya. Okay, so today we are going to look at the second part of chapter 10, which is superposition of wave. Okay, kita akan tengok superposition of wave. So, the first learning outcome adalah state the principle of superposition of wave for constructive and destructive interference. So, kita dah kena tahu kalau konstruktif maksudnya dia adalah membina, construct, okay? If destructive, kita akan menghapus dia, dia adalah menghapus. And then sekarang jom kita tengok what is the definition of the principle of superposition. Okay, dia cakap when two or more wave, maksudnya bila awak ada lebih daripada dua wave, two or more waves, maksudnya it might be 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, wherever and etc. Meet at a point, mereka bertemu dekat satu point, dia punya resultant wave. Okay, Miss nak tanya, apa yang awak faham dengan maksud resultant? Some. Sum, very good loh. Dia adalah sum ataupun dalam bahasa Melayu dia adalah hasil tambah. Okay, dia adalah hasil tambah. Has a displacement which is the algebraic sum of the displacement of each wave. So maksudnya dia adalah hasil tambah untuk setiap wave itu. Okay, so dia kata dia akan ada displacement. Wave has a displacement which is the algebraic sum of the displacements. Okay, maksudnya contoh ini contoh. For example, you have two waves. Okay, awak ada dua wave. Okay, so this is your first wave, for example. Okay, this is your first wave. And then this is the second wave, for example. Kan dia cakap, dia kata two or more waves. Okay, this is your second wave. Sekarang dia nak cakap apa? Dia cakap contohnya bila awak ada dua wave yang bertemu pada satu point. Okay, meets at a point. Okay, dekat mana dia akan bertemu point itu? Dia akan bertemu di sini. Dia akan bertemu di sini, for example. Boleh jadi dia bertemu dekat sini, bertemu dekat sini. Bukan bertemu dekat sini. Maaf, ni salah. Ataupun dia boleh jadi juga pertemuan dia dekat sini. So depends dekat mana dia bertemu, ataupun dia boleh jadi juga dia akan ada pertemuan di sini. Okay, which is the algebraic sum. Maksudnya dia akan jadi hasil tambah dua wave ini. Contoh ini wave pertama dengan wave kedua. Bila hasil tambah ini, maka terjadilah another wave. Dan kita panggil sebagai superposition of the wave. Contohnya kalau awak tengok kan, dekat sini dia 3. So 3 tambah dengan 3, awak akan dapat 6. Okay, maksudnya dia membina lah. Maksudnya dia tengah membina. Contohnya macam ni, negative 2.7 dekat 2 point ini kan, bila dia bertemu, negative 2.7 tambah dengan negative 4, awak akan dapat negative 6.7. Sebab itu dia jadi dekat sini. So itu maksud principle of superposition of wave. Okay, boleh faham ke? Boleh, sure. Kalau ada soalan tanya Miss terus tau. Are you guys sure? Yes. Okay, Miss. Okay, alright. Kalau okay, Miss teruskan. So literally, kita actually mencari inilah superposition of wave. Jadi dia punya general formula adalah Y1 tambah dengan Y2. Maksudnya
displacement of the wave 1 tambah juga dengan displacement of the wave 2, awak akan dapat displacement. Okay. So Y ini adalah displacement. So awak kena faham kalau displacement dia berada di paksi Y. Sebab itu kita tengok dia ketinggian dia, displacement dia semua dekat paksi Y. Okay, boleh? So Miss bagi masa beberapa saat untuk korang faham benda ini before Miss proceed. So, perkataan state memang kena buat ayat. Kena tulis dalam ayat ya. So, sementara korang tengah fahami, Miss ulang balik. So, contohnya bila awak ada 2 dan lebih wave, dia bertembung pada satu point, maka kita akan dapat another wave. Maksudnya wave itu adalah hasil tambah kedua-dua wave pertama dan wave kedua. So, itulah yang terjadi. Superposition of wave. Okay, boleh faham? Boleh Miss proceed? Boleh. Boleh. Okay, so boleh faham ya? Ingat dia. So, bila 2 wave atau lebih bertemu, mereka akan dapat lagi satu wave. And wave itu displacement dia lebih besar lah sebab kita akan cari hasil tambah dia. Itu je. So, bila state, awak kena tulis dalam ayat. Very important ya. Jangan buat tulisan y equals to y1 plus y2 je. Okay, now let's see. Sekarang kita akan belajar wave interference. Okay, the first wave interference yang kita akan belajar adalah okay, now we are going to learn about wave interference. Okay, the first wave interference adalah constructive. Okay, adalah constructive interference. Macam Miss cakap, construct. Construct kita akan membina. So, constructive wave interference adalah wave interference which occurs when in-phase wave meets. Maksud in-phase wave adalah crest bertemu dengan crest ataupun trough bertemu dengan trough. Okay, with each other and form a new wave. Maksudnya, bila crest dengan crest dah bertembung ataupun trough dengan trough dah bertembung, mereka akan form a new wave. And new wave yang mereka form ini, dia punya amplitude will be greater. Akan greater. So, in phase ini korang kena faham dulu perkataan dia. So, in phase adalah bila crest dengan crest, trough dengan trough. So, bila dua wave, crest dengan crest ataupun trough dengan trough bertembung, dia akan membina new wave. New wave ini dia akan ada greater amplitude. Okay, contohnya Miss buat Contoh sekarang Miss akan ada crest. Okay, lepas tu, okay, ini contohnya wave pertama lah. Wave pertama tu datang dari kanan. And then Miss akan ada wave kedua yang datang daripada kiri. So, bila bertembung ni, mereka akan bertembung dekat satu titik. So, bila mereka bertembung kat satu titik, mereka akan jadi sebegini. Maksudnya, kita akan cari hasil tambah amplitude ini. So, hasil tambah dia adalah amplitude 2 kali ganda lah. Sebab apa? Sebab wave pertama bertemu dengan wave yang kedua, dia akan construct, dia akan membina. Kenapa? Sebab dia bertembung pada crest dan juga crest. So, ini crest, ini crest. So, when crest meet with crest, awak akan dapat greater amplitude. Okay, ataupun another one, awak boleh buat macam ni. Contohnya, trough bertemu dengan trough. Okay, ini adalah trough. Ini adalah trough. So, bila trough bertemu dengan trough, awak akan dapat greater amplitude juga. So, you will get greater amplitude as well. Sebab apa? Sebab dia in phase. So, bila in phase bertemu dengan in phase, awak akan dapat
bila in phase wave bertembung, dia awak akan dapat greater amplitude. So awak kena faham, in phase maksudnya crest bertemu dengan crest dan juga trough bertemu dengan trough. So konstruktif, dia membina, so dia makin besar lah. Sebab itu awak akan dapat greater amplitude. Okay, boleh? Ada apa soalan? Boleh. Boleh. Okay. Boleh, Miss. Alright. Okay, boleh faham ke? Nanti kalau korang dah habis saling bagi tahu Miss korang dah highlight apa-apa yang penting, Miss akan proceed ya. Okay, boleh? So, contohnya crest dengan crest. Contoh amplitude dia 2. So, ini pun 2 contoh amplitude dia. Jadi, bila dia dah bertembung, dia akan jadi 4. Itu maksud dia, sama juga ini pun. So, contoh ini 2 dan ini 2, bila dia bertembung, dia akan jadi 4. Maksudnya dia tengah membina lah. So, kalau korang tengok balik dalam konsepnya ini, dalam konsep superposition ini sama juga. So, ada 2 upcoming wave. Contoh ini yang pertama. And then contohnya ini yang kedua. So kalau korang tengok dia bertembung. So dia bertembung. So bila dia bertembung, awak akan dapat something like this, bigger than dia. Okay, Miss draw atas dia Miss draw atas dia supaya korang nampak beza dia. So awak akan dapat something much more ni. Maksudnya awak nampak tak greater amplitude. Contohnya ini wave awak yang pertama dan ini wave awak yang kedua. So bila awak dapat wave awak greater, awak akan dapat besar lagi, greater amplitude. So ini sikit je kan. So bila awak dah bertembung tu, awak akan dapat greater amplitude. Okay, boleh faham? Konstruktif, boleh ke? Boleh. Boleh. Okay, boleh. Alright. Okay, now Miss masuk destruktif boleh ke korang tak habis salin lagi ni? Sudah. Sudah, Miss masuk destruktif ya. Okay, now sekarang Miss nak masuk destructive wave. Macam Miss cakap, destructive interference. So, bila destruktif, perkataan destruct. Bila destruct, maksudnya dia tengah menghapus. So, destructive wave interference adalah wave interference which occurs when out of phase. So, ini adalah out of phase. So, kalau out of phase, kita tahu dia bila crest bertemu dengan trough ataupun trough bertemu dengan crest. Wave meet with each other. So, mereka bertemu dengan each other lah, mereka bertembung, meet with each other and form a new wave with lower amplitude ataupun zero amplitude. So, awak kena faham. So, bila crest dengan trough mereka bertembung, mereka akan dapat lower amplitude ataupun zero amplitude. So, maksudnya contohnya adalah contoh the first wave awak akan ada crest. And then the second wave contohnya awak akan ada trough. So, ini crest, ini trough. So, bila mereka bertemu, mereka akan dapat zero amplitude. There's no amplitude. Contoh ini 3, ini negatif 3. Awak tahu kalau 3 tambah dengan negatif 3, awak akan dapat kosong. Okay, crest bertemu dengan trough. So, dia tengah menghapuslah ataupun awak juga boleh dapat lower amplitude. Okay, masuk lower amplitude contohnya. Contohnya awak ada, okay, contoh ni crest awak dan ini adalah trough awak. Contoh okay, contoh kalau crest awak 3, maybe 3 meter lah amplitude dia. Trough awak maybe 2 meter. So, kita tahu bila dia jadi, dia akan jadi somewhere like this maybe. Kecil je lah. So, kita akan ambil 3 tolak dengan 2. So, kat bawah ni negatif kan. So, awak akan dapat 1. Jadi, amplitude awak akan jadi 1. Itu maksud dia lower amplitude. Kalau ini adalah zero amplitude.
Okay, boleh? Mm-hmm. Boleh. Boleh, Miss. Alright. Okay, so cara jujurnya, sekiranya awak faham principle of superposition of wave, tekan nombor 1 di chat box. Sekiranya awak 50-50, tekan nombor 2 di chat box. Mm-hmm. Alright. Okay everyone, good job. Okay, kalau okay, then only Miss boleh teruskan. So may I proceed everyone? Yes, Miss. Alright, I'll proceed. Thank you. Kenapa dia ada kosong? Okay, next one. The next one sekarang kita akan tengok the next learning outcome. So the next learning outcome adalah use what? Use standing wave equation. So remember, macam semalam Miss cakap, kita akan belajar wave. Kita akan belajar two type of wave. The first one adalah progressive wave and the second one is stationary wave. So nama lain untuk stationary wave adalah standing wave. Okay, nama lain untuk stationary wave adalah standing wave. So apakah dua wave under progressive wave? Apakah dua wave yang under progressive wave? Anyone? Malam Miss Ajah. Transverse wave and longitudinal wave. Very good, Eugene. Transverse and longitudinal wave, correct. So, awak kena ingat benda ni je. Dalam korang punya syllabus, korang belajar dua wave sahaja. Progressive wave and stationary wave. Progressive wave dia ada dua. Transverse wave dengan longitudinal wave. Kalau stationary wave, awak akan ada standing wave. So, mechanical lah. This is mechanical wave. Okay, boleh. So now, yesterday kita dah settle belajar pasal progressive wave. So hari ini kita akan tengok pada stationary wave. Okay, let's look at stationary wave ya. So nama lain untuk stationary wave dikenali juga sebagai standing wave. So Miss bagi tahu all the possibility lah, sebab takut nanti dalam exam keluar korang confuse apa wave apa. So what is standing wave? Standing wave, dia first of all, dia does not carry energy. Okay, first thing, does not carry energy. Sebab kalau awak perasan, progressive wave, dia brings energy, dia carry energy, dia transfer energy. Tetapi standing wave, dia tak akan carry energy, dia tak akan brings energy, dia tak akan transfer pun energy tu. Apa yang akan dimaksudkan dengan does not carry energy? Okay, maksud does not carry energy adalah dia punya wave profile does not moving. Wave profile dia does not moving. Okay, does not moving. Does not move lah. Okay, so what is the definition of standing wave? Okay, standing wave awak kena faham. Dia adalah combination of two wave. Okay, combination of two wave. Okay, campuran dua wave moving in opposite direction. Very important highlight, moving in opposite direction, each having the same amplitude, di mana dia akan ada same amplitude and same frequency. Jadi in order, dia ada 3 syarat je untuk dia jadi standing wave. So there are 3 requirements for it to become standing wave. Okay, the first requirement is the wave must move in opposite direction. Okay, so one upcoming wave maybe datang daripada belah kiri dan lagi satu datang daripada belah kanan. So nampak tak, dia moving in opposite direction. Second, dia orang kena ada same amplitude. Dia tak boleh amplitude yang lain. Dia tak boleh wave satu ada 2 meter amplitude, wave yang kedua ada 3 meter amplitude. Cannot. Both must have the same amplitude and both must have the same frequency. Okay, dia kena ada same amplitude dan juga frequency. So, tiga-tiga syarat ini baru dia boleh jadi
standing wave. Okay, I repeat ya. In order untuk jadi standing wave, ada dua syarat. First, dia kena move in opposite direction. Second, amplitude dia kenalah sama. Yang ketiga adalah dia kena sama frekuensi. And dia adalah combination of two wave. Hanya dua wave sahaja. Contohnya, mari kita tengok Contoh, sekarang nampak tak kita ada dua wave. Okay, we have two wave. So, Miss nak combinekan dia. Okay, the first wave, dia move to the right. And the second wave, dia move to the left. Okay, for example, contoh dia punya amplitude. Amplitude dia contohnya 1 meter. Ini pun 1 meter. Dekat sini pun 1 meter, 1 meter. Okay, dia dah patuhi dua syarat. The first syarat adalah dia move in opposite direction. And then syarat yang kedua, dia adalah same amplitude. So ini adalah syarat yang kedua. And then syarat yang ketiga, dia akan ada same frequency, okay? And then dia kena ada same frequency. So bila campuran ia ini, awak akan dapat stationary wave. So awak akan dapat. So sekarang kalau awak tengok bila ini crest ini bertemu dengan trough, okay, bila crest ini bertemu dengan trough, awak akan dapat apa? So awak akan campur dia, awak akan dapat standing wave. Okay, kejap Miss tunjuk dekat korang simulation. Okay, mari kita tengok simulation macam mana dia jadi Okay, korang cuba tengok So ini adalah dua wave. Bila dia bertembung, nampak tak? Kalau yang ini dia minimum kan, so dia akan jadi ke bawah, maximum amplitude. So ini dapat bila dia bertembung, dekat sini dia jadi maximum amplitude, dekat sini dia akan dapat greater amplitude. So cuba tengok yang ini, point ni je. So dapat, okay, bila dia bertembung kat tengah ni, dia akan jadi kosong. Okay, korang tengok balik So bila dia bertembung, nampak ni line biru dengan orange ni bertemu kat tengah ni, dia akan jadi kosong. So bila dia ke atas, kita akan dapat greater amplitude. So nampak tak? Greater amplitude, zero amplitude dan greater amplitude. Kalau macam ini, nampak tak? Kalau macam ini maksudnya dia akan ada lower amplitude. Okay, boleh nampak tak beza dia? Okay, are you guys okay? Hello? Boleh miss ke korang confused ke? Nampak tak macam mana dia terjadi? So kita tengok, kita ikut point dia. Nampak Okay, miss tunjuk lagi sekali in case korang tak nampak. Okay, korang kena tahan dengan miss ulang 10 kali Okay, so in case, okay, cuba tengok So sekarang dia maksimum kan. So kita akan dapat greater amplitude. Okay, sekarang bila dia bertembung kat point ni, nampak tak? Kita akan dapat greater amplitude. Okay, korang tengok bila dia bertembung kat kosong ni nanti kita akan dapat zero displacement. Itu maksud dia zero displacement ataupun zero amplitude. So itulah dia punya simulation. So I'm back. Kejap, mesti buka balik ni. So kalau korang perasan, so bila dia bertembung kan, awak nampak tak? Okay, ini part ni akan bergabung dengan part bawah ni. Tak nak warna sama, tak boleh. Okay, kalau korang nampak tak part orange ni, dia akan bergabung dengan warna hijau kat bawah ni. So korang akan dapat macam ni, orange dan hijau. So inilah kita panggil standing wave. So this is what we call standing wave. Alright, so kita akan dapat standing wave. So standing wave ini dia adalah hasil tambah dua wave. Nampak tak? Y1 tambah dengan Y2. So displacement 1 tambah dengan displacement 2. So bila macam itu, sebab itu awak akan dapat dia punya equation Y equals to 2A cos kx sin omega t. Okay, don't ask me how to get this equation. Sebab this equation kalau Miss ajar macam mana dapat, nanti korang akan confuse. So korang ingat je dia ini. So untuk standing wave, awak hanya akan dapat equation ini. So Y equals 2A. Maksudnya dua kali ganda daripada amplitude inilah. Contohnya macam kat sini satu kan, jadi dekat sini akan jadi 2 meter. Itu maksud dia. 2A cos kx sin omega t.
Okay, so inilah yang maksud dia wave profile does not move. Dia stationary. So maksudnya dia tak bergerak. Dia memang akan jadi macam ni sahaja. So ini maksud dia wave profile does not move. And one thing yang korang kena tahu, contoh. Contoh, kalau dalam soalan dia bagi tahu X awak berapa. Contohnya dia bagi tahu X something lah, something meter. So, awak boleh cari amplitude dengan hanya pakai equation 2A cos KX. So, maksudnya kita hanya akan ambil yang depan. Yang depan. Tetapi sekiranya dia bagi time, contohnya lah, kalau dia bagi time, contoh dia bagi time berapa saat. Awak boleh juga cari dia punya Y equals to 2A sin omega T. Okay, bila dia minta position. So, ini bila dia minta position. Okay, boleh? Do you have any question, guys? Boleh? Okay lah, boleh. Alright, good. So, maksudnya kan, standing wave ini, bila dua-dua wave dia bertemu, wave ni tak bergerak tau. Sebab tu dia cakap, wave profile does not move. Dia stationary. Nama pun stationary, not moving. Sebab itu dia tak bergerak bila dua-dua wave tu dah bertemu. So, awak kena faham yang tu. So, dia tak ada to the right, to the left dah. So, bila dia dah bergabung, dia dah combine, dia tak move. Okay? So, if you guys faham, do let me know ya. Miss nak proceed. Miss, sorry saya tak faham sangat apa maksud dia tak move. Sebab tadi simulation tu nampak dia move. Oh tak. Okay, simulation tu, I can understand. Simulation Miss tunjuk tu, Miss nak tunjuk macam mana dia gabung. So tadi simulation tu dia because dia keep simulation kan, nama pun simulation. So dia keep moving sebab actually I cannot find the simulation yang mana dia stop. I cannot find it. Okay, tapi you must imagine you imagine. Contohnya bila wave dah datang from the right and from the left, dia gabung. Bila dia dah gabung tu dia tak akan move, dia akan stationary. So just now sebab dia simulation, dia on loop tau. Sebab tu dia keep moving. Sebab Miss nak tunjuk macam mana dia gabung saja. So I think that one is much more untuk superposition punya simulation kot. Boleh ke? Okay, thank you Miss. Okay, you get what I mean right? Sebab dia Yeah. on loop just now. Okay, tapi yang ini bila dia dah gabung, dia akan jadi standing wave. So kita akan gabung lah kita punya equation y equals to y1 plus y2. Kita akan dapat this stationary wave punya equation. So because Miss tak nak peningkan korang and it's not in your syllabus, that's why Miss tak akan ajar macam mana kita dapat yang ini. Awak just kena tahu yang ini je. Y equals to 2A cos kx sin omega t. And yang paling penting, contohnya kalau dia minta cari amplitude, and dia bagi tahu x awak berapa, awak pakai je 2A cos kx. Awak pakai je 2A cos kx. Maksudnya sekarang time awak tengah fix. Maksudnya tak ada time lah. Time awak is 0. Tengah fix. Biarkan ignore je dia. Tetapi contohnya kalau dia minta cari position. So kalau position, awak kena faham apakah itu position. So position might be position dekat sini. Tapi dia bukan amplitude lah. So bila dia minta cari position, awak boleh je pakai formula ini juga. 2A sin omega t. If dia bagi T awak berapa. Okay, boleh? Do you have any question? Okay, may I proceed ataupun korang masih tengah memahami dia? Hello. Okay, before Miss proceed, boleh proceed. Boleh. Okay, before Miss proceed Miss nak
Okay, kalau awak faham dengan konsep ini, tekan nombor 1 dekat checkbox. Kalau awak tak faham, tekan nombor 2. Bukan tak faham lah, awak masih 50-50 ke, 80-20 ke. Jujur je dengan Miss. Okay. Can I see before I proceed? Okay, Polly, may I ask? Fahmi, may I ask, dekat mana korang masih, Nawar Husna, dekat mana korang masih 50-50 ni? Yang Miss kata kalau dia bagi time kita guna Y equals to S. Yang tu je saya macam tak Okay, faham. yang ini. Okay, Fahmi confused dekat sini. What about Polly dengan Nawar Husna? Me too, Miss, that part. This one as well? Yeah, also that part. Okay, Miss. this part, okay, kalau semua orang confused kat part ni ke? Okay, kalau korang confused dekat part ni, hold kejap. Nanti kita jawab soalan, you will see how is it. Okay, ini KIV kejap ya. I'll explain in details waktu kita jawab soalan later, can? Okay, Miss, thank you. Alright, okay, no problem. Okay, it's great to know that you guys open up with me kat mana yang korang tak faham. Okay, may I proceed? Rani, do you have the same? Rani, which part yang you tak faham? Kalau standing wave in real life, apa cara dia Miss? Apa dia? Sorry, tak dengar. Kalau in real life, standing wave ni macam mana? Standing wave ni macam mana in real life? Okay, standing wave ni dia tak ada macam mana pun in real life. Dia adalah hanya gabungan dua wave. Okay, contohnya untuk standing wave ini senang, awak cuba tengok tali gitar awak, strings on the guitar. Ataupun violin awak ataupun awak punya cello. Itu adalah standing wave. So bila awak petik dia actually tengah buat standing wave. Dia itu, dia macam susah nak nampak tak? Tapi awak macam, kalau siapa yang main gitar, dia akan perasan. So bila awak petik dia actually, tali gitar awak tu dia tengah buat standing wave. Do I answer your question, Rani? Yes. Thank you, Miss. Alright, no problem. So nanti kita akan belajar in details lagi. Macam mana kita nak guna standing wave ni. Okay, kita akan guna dia untuk sound wave later. Alright, okay, now I'm going to proceed. Okay, before Miss proceed, Miss nak korang ada 3 warna pen yang berlainan. Because this is really important, Miss nak korang buat dengan Miss. Okay, Miss bagi masa untuk korang cari pen. Okay. Okay, now so Miss nak korang lukis standing wave. Okay, Miss akan lukis standing wave dengan 2 pen yang berlainan. So maksudnya wave yang datang from the right dengan to the left adalah 2 different colour. Okay, so okay, I draw first supaya korang nampak. Okay. Kejap give me one moment. Tak cantik lah pula. Okay, korang lukis je cantik I'm not good in drawing. I have to admit I'm not good in drawing. Korang draw je cantik Pastikan dia kena. Okay, make sure korang draw cantik-cantik ya Allah. Okay, I give you some time korang draw. Sementara Miss tengah belajar drawing juga. Cannot lah. Okay, now let's do this. Korang faham je lah, this is standing wave Korang anggap je yang datang from the Okay, korang anggap orange datang from the right and green datang from the left. So bila kita combine dia, kita akan dapat standing wave. Okay, now I have a question for you guys. Okay, dan kita tahu dekat sini dia adalah positive amplitude dan dekat sini dia adalah negative amplitude.
Okay, Miss nak tanya, satu wavelength berada di mana? One wavelength. Anyone? One wavelength akan berada di mana? Cuba tengok contoh, cuba tengok yang ni. Ini orange ni, one wavelength berada kat mana? Cuba tengok everyone, anyone? One wavelength berada kat mana? Dia kena in phase. The second crest. Very good. Very good. So one wavelength adalah from the first crest to the second crest. Okay, semua orang dah kena tahu, dah nampak benda ni. So ini adalah one wavelength. One wavelength from one crest to another crest. Okay. Now, Miss nak cakap dengan korang. Crest dengan trough dia akan jadi anti-knot. Crest and trough akan jadi anti-knot. Okay, macam mana Miss buat tengok So contohnya dekat sini, di mana Miss buat warna hijau ni, dia adalah anti-knot. Ini adalah anti-knot. Okay, this is anti-knot. So korang label AN. So AN adalah anti-knot. Ini adalah anti-knot. Korang label So anti-knot maksudnya dia adalah bila points of maximum displacement. Okay, buat satu nota. Anti-knots adalah points of maximum displacement, ataupun korang boleh cakap bila dia crest and trough. Crest and trough. Okay, itu untuk anti-knot. Tetapi kalau knots, right. So ini nampak tak ni knots? Okay, sepatutnya cantik bergabung tau. Miss draw tak cantik. Miss harap korang draw cantik Knots. Ini knots. Ini knots, ini knots, ini knots dan ini knots. So kalau knots, and then kalau knots dia adalah points of zero displacement. Dia adalah points bila awak bertembung dia, awak akan dapat zero. Points of zero displacement. Okay, setakat ni boleh faham tak anti-knots dengan knots? Guys? Boleh. Boleh. Boleh Okay, sekarang kalau dah faham anti-knots dengan knots, yang ini Miss nak minta korang fokus betul-betul. Ini dari sini lambda kan? Okay, ini lambda kan? Okay. Sekarang cuba tengok kalau daripada first crest sampai second crest is lambda, Miss nak tanya, half lambda akan berada kat mana? Setengah lambda. Cuba tengok dari sini ke sini lambda kan? Half lambda akan berada kat mana? Between two anti-knot. Between, very good. So between two anti-knots. So dia akan berada dari sini ke sini lah. Kalau dari sini ke sini lambda, jadi setengah dia. Nampak tak ni 1, 2, 3 titik kan? Jadi dekat setengah ini, dia akan jadi half lambda. Kat sini akan jadi 1/2 lambda. Okay, Miss akan highlight supaya korang nampak. So dekat sini dia akan jadi 1/2 lambda. Okay, sekarang kalau 1/4 lambda akan berada kat mana? 1/4. Ni matematik tau Miss buat dengan korang ni. 1/4 akan berada kat mana? Anyone? 1/4. between anti-knot and knot. Very good loh. Between anti-knot and knot. Okay, nampak tak? Ini anti-knot dengan knot. So anti-knot dengan knot awak akan dapat 1/4 lambda. Okay, ini akan dapat 1/4 lambda. So maksudnya dia adalah from anti-knot to knot. Jadi conclusionnya apa yang Miss boleh buat dekat korang untuk bagi korang faham, korang kena faham bahawa kalau from knot to knot, daripada knot kepada knot dan juga daripada anti-knot kepada anti-knot, dia adalah lambda over 2. Okay, dia adalah lambda over 2. Tetapi kalau daripada anti-knot kepada knot, dia adalah lambda over 4. So ini kita dah tahu. Dia adalah out of phase. Yang ini adalah in phase. So dia adalah lambda over 2. Jadi korang memang dah kena pandai determinekan dah lambda dekat mana. So sebab itu Miss lukis dua warna yang berlainan. Nampak tak Miss lukis orange ni kan? So kita tahu kalau sini ke sini dia adalah lambda.
Okey, jadi kita tengok. Okey, kalau setengah lambda, dia akan berada kat sini. Oh, jadi kita tahu maksudnya setengah lambda adalah daripada anti-knot kepada anti-knot. Dan Miss cari pula kalau 1/4 lambda adalah daripada anti-knot kepada knot. Okey, boleh? So, this is very important yang conclusion Miss buat ni. So, Miss nak korang try salin dan fahamkan lukisan korang. Boleh? Kalau pakai ada Boleh, paper Miss. kosong. Okay, Miss nak tanya, ada siapa yang confused lagi? Kalau siapa yang confused, bagi tahu kat Miss. Miss nak ulang one shot balik. Miss, yang N tu point of apa? N ni. Oh, sorry. Points of zero displacement. Tulisan Miss ke? Maaf. Okay, Miss tulis balik cantik-cantik. Okay, lama-lama nanti awak terbiasa dengan Miss. Points of zero displacement. Okay, boleh nampak ke? Boleh, Miss. So, Thank nama you. dia standing wave ataupun welcome ataupun another one is stationary wave. So first of all, apa yang awak kena tahu, anti-knot berada kat mana dan knot berada di mana. Sangat penting awak kena tahu anti-knot kat mana, knot kat mana. And second thing, awak kena faham wavelength dari mana ke mana. Awak tahu wavelength daripada anti-knot sampai ke anti-knot ataupun dia boleh jadi juga daripada knot ni sampai ke knot ni. Okay, dia boleh jadi wavelength juga. Dan awak kena tahu kalau daripada anti-knot sampai knot, dia adalah lambda over 4. Kalau daripada one anti-knot sampai ke one anti-knot, dia adalah half 1 over 2 lambda. Tapi daripada anti-knot kepada dua yang anti-knot yang dekat sini, nampak tak ada dua langkah ni, dia adalah lambda. So awak memang kena pandai bezakan dia, ya. So if you have any problem, do let me know. Miss boleh ajar lagi sekali, okay? So just try absorb wherever you can and try to understand. So if you have any question, you can ask me now. So if you guys are okay with this concept, anti-knot, knots and wavelength dia dekat mana, tekan nombor 1 di chat box. If you guys are still 50-50 with this one, tekan nombor 2 di chat box. Thank you. Okay, try your best to draw ini dan fahamkan anti-knot awak kat mana, knot awak kat mana, lambda dia kat mana. So if you are still confused about the wavelength, do let me know, ya. Suruh kau terajik. Aku tengok. Terajik. Just take as much as your time to understand this one, okay? Okay, do you guys have any question? Or atau masih tengah trying to absorb, memahami?
Okay, may I proceed atau korang masih tengah try? Ada yang tengah salin lagi ke? Oh, tambah sikit AN ini adalah anti-knots dan N ini adalah knots. Okay. Alright, semua dah siap salin? Dah siap memahami? Oh, do you guys need more time? Dah. Dan, okay, nanti bosan kan lama-lama kan? Betul? Dah? Miss proceed boleh? Boleh. Boleh. Okay. Miss proceed. Okay, now the next learning outcome. So the next learning outcome adalah discuss. Discuss what? Discuss progressive and standing wave. Senang cerita, kita nak compare je lah. Comparison, kita nak compare apa? Kita nak compare progressive wave dan juga standing wave. So nama lain standing wave adalah stationary wave. Miss dah ulang banyak kali. So nanti dalam exam jangan confuse So let's see what is the difference. Okay, progressive wave. Macam Miss cakap, progressive wave is produced by a source of disturbance. Dia terjadi disebabkan ada disturbance. So maksudnya sekarang adalah contoh awak baling batu dalam air yang tenang. So dia akan ada disturbance kan? So dia akan jadi wave air itu. So disturbance itu disebabkan oleh batu, source dia. Tetapi standing wave ini dia terjadi produced by what? Superposition of two identical waves. Okay, two identical waves travel in opposite direction. Contohnya kalau awak petik gitar awak, kita tak nampak lah sangat. Sebenarnya gitar awak dia tengah macam ni lah, dia tengah ada wave. Tapi actually gitar awak tu dia akan refract balik ke wave itu. Sebab itu dia terjadi standing wave. Okay, misalnya balik Contoh awak petik gitar awak, okay, awak tengah refractkan dia lah. Lepas tu dia akan reflect balik. So itulah dia terjadi standing wave. Okay, progressive wave dia akan move away from the source of disturbance. Betul? Dia akan move outward lah. Wave profile awak akan move away lah daripada disturbance. Tetapi kalau standing wave dia akan fix. Dia akan fix in this region di mana wave itu akan bertemu. So sebab itulah terjadi standing wave. Manakala untuk progressive wave dia akan transmit energy, transfer energy, carries energy, bring energy in the direction of wave propagate. Contoh kalau dia propagate to kanan, dia akan bawa lah energy to kanan, ke kanan. Kalau dia propagate to kiri, dia akan bawa energy tu ke kiri. Tetapi standing wave dia stationary. Bila dia stationary, maksudnya energy dia is retained. Maksudnya dekat situ je lah, within the vibratory motion of the wave. Okay, kalau untuk progressive wave, there are no knots are found. Maksudnya dia tak ada anti-knot, dia tak ada knot. And dia semua partikel dia akan vibrate. Tengoklah, vibrate up and down macam tu semua kan. Tetapi kalau standing wave, ada knots. Maksudnya dia akan ada anti-knot dengan knot. So particle at knots does not vibrate at all. So dia tak vibrate. So that is the difference between progressive wave and standing wave. Kalau macam Miss akan ingat 3 at least. So yang ini, and then Miss akan ingat yang energy transmit tak transmit, and this one. Senang nak ingat. At least 3. Okay, boleh? Do you have any question? No. Okay, so macam Miss cakap, kalau progressive wave ni, kalau kan particle vibrate, so dia akan go up and down. Tapi standing wave ni, dia tak vibrate sebab dia memang stationary. Dia memang macam tu lah stationary. Okay, so Miss proceed. Okay, can we try example 4? Okay, can we try example 4? So awak kena faham, negatif. Negatif dia maksudnya wave dia to the right. And kalau dia positif ini, maksudnya wave dia to the left. Okay, I'll give you few minutes to try example 4. Once you guys are done, tekan nombor 1 di chat box. Okay, thank you guys. If you guys are done, tekan nombor 1 di chat box ya.
Kalau siapa yang macam blur-blur ataupun macam tak faham soalan, tekan nombor 2 di chat box. Okay, Hakim done. What about the rest? Okay, Lo is done as well. It's okay, take your time. I'll give you few minutes. Okay, what about the rest? Are you guys done? It's okay, take your time. If you are done with example 4, you may proceed with example 5 here. Okay, yang lain dah sebelum? Okay, to those who already finished, you may proceed with example 5. I'll give you around another 2 minutes, then we will discuss, okay? Okay, let's discuss. May I discuss? Kids, may I discuss? Yes. Yes, okay. Nanti takut korang bosan sangat. Okay, now, two harmonic waves are represented by
the equation below. Okay, so we have two equation here, two wave, where y1, y2 and s are in centimeters and t is in seconds. Alright, write an expression for the new wave when both wave are superimposed. Apa maksud superimpose? Anyone? Superimpose. Apa maksud dia? Hello? What is meant by superimpose? Standing wave. Very good. So dia akan jadi standing wave lah. Is combined. Okay, combined to become standing waves. So sekarang, what is general equation for standing wave? Y equals to? So A plus AX sin negatif. Very good. Mantap. Tepat sekali. Thank you so much. Siapa tu Miss? Okay, Fahmi, is it? Okay, thank you so much. Alright, okay, now, so from this equation, Miss nak tahu amplitude awak berapa? Daripada dua equation ni, amplitude awak berapa? 3. 3 cm, very good. What about your omega? What about your omega? Cuba tengok omega korang berapa? 5. Pi, very good. So, pi radian per second. What about your Pi. K? K adalah 5 juga. pi juga. Pi per meter. Okay, so now awak dah tahu tiga maklumat ni. This is the three information yang sangat penting. Awak masukkan je dalam this general expression. So 2 masukkan 2. Amplitude adalah 3. Masukkan 3. Cos K. K awak berapa? K awak adalah pi x sin. Omega awak berapa? Omega awak adalah pi t. So that's all. So cukup ke kalau Miss buat macam ni? Is it enough? Where y is displacement in meter. Very good. Where y is displacement in meter, x is distance in meter, and t is time in seconds. Okay? Okay, boleh guys? Oh, siapa dekat KMM ni mesti internet teruk kan? So hujan ni. Okay, next one. So dia cakap, korang boleh dengar Miss lagi ke? Boleh Miss, bukan sentimeter ke? So Miss risau Miss. korang lah. Sebab ada yang kena kick out. Sentimeter ke? Miss kena tukar kan? Tak. Korang nasib korang perasan. Miss shot sendiri ni. Sentimeter. Thank you. In centimeter. Sorry. Sorry. Sebab kat sini dia dah habaq sentimeter. Miss pergi lagi buat meter. Minta maaf ya everyone. Okay, next one. Determine the amplitude of the new wave. Jadi, new wave ni, amplitude dia berapa? Anyone, berapa amplitude new wave ni? 6 6 what? centimeter. Centimeter. Very good. That's all. Very easy. Okay, now you may proceed to example 5. Okay, example 5 is a bit tricky but not that hard. Okay, Miss bagi korang kecilkan sikit supaya semua orang boleh tengok example 5. Okay. Ayat ini where y in meter and t in second dia tak bagi tahu dalam soalan dia. Dia Miss bagi tahu kat korang. Okay, to those who are done, you may proceed with example 5. Kalau korang dah set example 5, tekan nombor 1 di chat box.
Okay, are you guys okay? Oh, Patricia Balkis dah ada dekat college ke? Miss. Alamak, awak blok mana ni? A3. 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 Okay, are you guys okay? Or are you stuck? Not sure how to write the position of knot and anti-knot. It's okay, Lo. Later I'll teach you that one. But for the rest, have you done? For A, B, and D, are you done, Lo? Yes. Okay. Think about for the position of knots and anti-knot. Think about from anti-knot to anti-knot. Berapa dia punya ni lambda over 2, right?
And from anti knot to knot is lambda over 4. So I can give you that hint. You try to figure out from that hint, can? Remember. Okay, Miss faham yang C tu macam a bit susah sikit. But I think for A, B and D, all of you can manage to do it. Okay, just try your best. If you're stuck, it's okay. No problem, we are still learning. Yes, do you have any question? Siapa tu? Kenny, do you have any question, Kenny? Okay, Miss nak tanya. Example 5A, korang dah siap ke belum? Dah, okay, kita bincang ni dulu ya. Miss rasa korang dah start yang lain dah. Okay, let's see. Dia cakap, two identical waves are travelling towards each other. Okay, so given two expression lah untuk wave ini. Wave 1 and wave 2. Write the equation of standing wave. Tetapi Miss nak tanya, macam mana awak tahu kalau gabungan wave ini awak boleh dapat standing wave? How? Apa 3 syarat dia? What is the 3 requirement yang dia akan jadi standing wave? Siapa ingat? Move in opposite direction. Very good. Opposite direction. Tepat sekali. Thank you, Shazlana. Opposite direction. Second? Same amplitude. Very good. Same amplitude and same frequency. Very good. Okay, sekarang Miss nak tanya korang. Korang tahu ke direction dia opposite? Opposite ke sama? Cuba tengok. Direction dia opposite ke sama? Opposite. Opposite. Very good. So nampak tak yang ini dia to the left dan yang ini dia to the right. Okay, first requirement kena tepat tick. Amplitude dia sama ke tak? Cuba tengok dua-dua equation ni. Amplitude dia sama ke tidak? Sama. Sama. Amplitude dia sama. Frekuensi dia? Macam tak frekuensi dia sama atau tidak? Omega dia berapa? Angular frequency dia berapa? Omega dia berapa? 2/5 pi. 2/5 pi. Okay, Miss nak tanya. Okay, omega dia 2/5 pi radian per second. Okay. Kalau awak cuba masukkan dua-dua sama kan? Dua-dua sama. Kalau awak nak cari frekuensi, awak tak rasa ke masih sama frekuensi dia? Okay, awak kena tahu kalau angular frekuensi awak sama, maksudnya frekuensi awak adalah sama juga. Cuba tekan kalkulator kat Miss, korang dapat berapa frekuensi ni? Dapat berapa 0.2 Hz Am I right? Yes. So maksudnya sekarang kalau awak punya angular velocity sama, maksudnya frekuensi awak akan sama. Okay, semalam ada orang tanya Miss, okay. Ini omega ini dia ada dua nama. Satu nama dia adalah angular frequency dan lagi satu nama dia adalah angular velocity. Okay, angular velocity dan angular frequency. So korang jangan terkejut kalau tiba-tiba Miss sebut angular frequency. Macam tu. Okay, so dia adalah dua benda yang sama. So if, okay awak buat nota sikit if omega same, then frequency is same. Sebab itu dia tepati, I mean like dia tepati ketiga-tiga syarat dia. Sebab itu dia adalah standing wave, stationary wave. Alright, now sekarang kalau macam mana Miss nak tulis equation ini? What is the general equation? Y equals to 2a cos kx sin omega t. Okay, very good loh, tepat sekali. 2a cos kx sin omega t. Sebelum itu, from these equations, Miss akan cari dulu. Amplitude dia berapa? 5 5 meter. meter. Very good. Omega dia berapa?
2 over 5 pi. Very good. Radian per second. And K dia adalah 2 over 3 pi per meter. Okay, ni 5 Saya korang tak faham tak tulisan ni. Ini adalah 5. Alright, now. Sekarang kita dah tahu A kita dah tahu K kita dah tahu omega kita. Masukkan je. So, masukkan je 2 darab dengan 5. Cos K kita adalah 2 over 3 pi. X sin omega kita adalah 2 over 5 pi T. So, therefore, awak akan dapat 10 cos 2 over 3 pi X sin 2 over 5 pi T. And I'm not done yet. Korang kena tulis. Where Y is displacement in meter and then X is distance. Jangan tulis in meter and T is time in seconds. Tada, done. Okay, boleh? We are done with A. Okay, boleh faham ke macam ni Miss buat? Faham? Sorry, Miss. Okay, kalau faham, Alhamdulillah. Okay. Okay, nak cuba kita tengok B pula Dia cakap find the amplitude of a particle which is located at x equals to 2.6 meter. Dia minta kita cari amplitude berapa bila awak punya distance adalah 2.6 meter. Distance of your particle is 2.6 meter. Inilah yang Miss masukkan. Kejap Miss tunjuk korang. Inilah yang Miss masukkan dengan ini. Contoh, bila dia tak bagi tahu X awak berapa, maksudnya awak kena cari amplitude dia, boleh pakai formula 2A cos KX sahaja. Maksudnya sekarang dekat case ini adalah your time is fixed. So your time is fixed. Jadi awak nak pakai equation apa? Macam Miss cakap, awak ambil yang depan sahaja. Awak hanya akan ambil yang hadapan sahaja. Which is yang inilah Y2A cos KX sahaja. Awak akan ambil yang ini sahaja. Jadi masukkan je lah. So Y equals to 2A cos KX. Which dua amplitude korang berapa? Amplitude kita tahu beratas tu 5. And then cos K korang kita dah tahu 2 over 3 pi. And X dia kata masukkan 2.6. 2.6. Jadi awak akan dapatlah Y awak berapa. Okay, cuba. So please make sure your calculator must be in what? Calculator korang kena dalam mode apa? Radian. Yes, very good. Calculator in mode radian. Macam chapter 9 pun korang ingat betul-betul kalau yang ada T, omega T, KX ni, kalau ada cos ni, calculator kena dalam mode radian. So cuba kira dapat berapa amplitude dia? $6.69. 6.69 meter. Very good. Okay, siapa ada masalah nak tekan kalkulator? Tak dengar. Ha? Kalkulator radian. Tak dengar. Miss. Yes, Polly. So in this case, the Y is the amplitude lah, is it? Yes, correct. The Y is the amplitude. Correct. Okay, Okay, thank so you, now you can Miss. understand tak apa yang Miss cuba sampaikan dekat atas ni? Yeah, yeah. Okay. What about the rest? Nawa, Fahmi, okay. Rani, faham Okay. Faham, Miss. Thank you. Okay. Alright, no problem. So ini yang Miss cuba masukkan. Okay, now korang dah buat ni kan? I would like you to try D dulu. Okay, korang try buat D dulu. Kejap Miss kecilkan. Okay, korang try buat D dulu. C Saki Miss saja buat D dulu.
Okay, kita done with soalan B. Okay, I would like you to try D. Kenapa tak boleh tulis ni? Okay, try D. Calculate the speed of this wave. Remember, dia cakap apa? Speed of wave. Okay, speed of wave. Okay, try dulu kita buat D dulu. Okay, once you guys are done with example 5D, tekan nombor 1 di chat box ya. Ada message. Okay, Hanani done. What about the rest? Okay. D korang dah habis dengan D kan? Okay, sekarang Miss boleh bincang kot Miss rasa D tu. Okay, now we are going to calculate the speed of this wave. Kalau nak calculate the speed of this wave, kita pakai formula apa adik-adik? Anak kita V equals to F lambda. Tepat sekali. Betul. V equals to F lambda. But do we know our frequency and do we know our wavelength? Tahu ke tidak? Kita tahu ke tidak? Boleh cari ke tidak? Pakai formula apa? Nak cari frekuensi pakai formula apa? Omega per 2 pi. Omega? 2 pi f. Okay, very good. Correct. Omega equals to 2 pi f. Now, awak dah tahu omega awak berapa? Ni. Omega awak adalah mesti carilah tadi. Okay, tak apa. Omega adalah 2/5 pi. Okay, 2/5 pi. So, omega kita adalah 2/5 pi equals to 2 pi frequency. So, tekan kalkulator, awak akan dapat frekuensi awak 0.2 Hz. What about lambda? What about wavelength? Kita nak pakai formula apa cari? Anyone? K equals to 2 pi over lambda. Okay, very good. K equals to 2 pi over lambda. So, it's given. Your K, kita dah tahu. K kita mana Mr. Liha ni? 2/3 pi. Hujan lebat Melaka. Okay, so K kita adalah 2/3 pi. Equals to 2 pi over lambda. Tekan calculator, you will get your lambda is 3 meter. So, sekarang kita nak cari velocity. So, velocity equals to frequency darab dengan wavelength. So, awak akan dapat 0.6 meter per second. Okay, boleh? Sorry. Miss buat apa ni? Minta maaf. Hilanglah pula. Sepok. Okay, boleh? Okay, last one. Miss nak tanya. Ada yang dapat cari tak position of nodes and antinodes? Ada yang dapat cari tak? Position of nodes and antinodes. Ada yang dapat cari tak? Anyone? Any idea? Lo, you dapat cari tak Lo? Tak. Okay, what about the rest? Okay, Miss bagi hint Okay, now
Okay, to those who still confused, I'll draw again my graph, my standing wave graph. Okay, I'll draw again. Miss guna lambda tu tu. Teruskan huruf ke? Huh? Apa dia? Hello, hello. Kejap, korang boleh dengar Huruf ke tu? Miss lag ke? Fahmi, can you hear me? Okay, Fahmi. Fahmi, ada apa-apa soalan? Miss tak dengar lah. Position tu truth dengan crash tu. Truth dengan crash. Okay, yes, correct. Dia nak kita cari position truth dengan crash tu. Betul? Yes, correct. Okay, Shazlana. Okay, Fahmi awak dah dapat idea sikit. Shazlana, apa awak cakap tadi? Shazlana tadi awak macam ada answer je. Hello? Guna 1/4 lambda Very good. Satu untuk tempat notes lambda. tu. Okay, betul. Dah dapat idea dah. Okay, correct. Okay, korang dah ada idea. Okay, bila korang dah ada idea, baru Miss boleh buat dengan korang. Okay, I'll show you guys how we do it. Okay, contohnya sekarang Miss akan lukis balik graf ini untuk korang lebih nampak. Korang tak payah lukis tak dalam exam. Ini Miss lukis untuk korang nampak je. Okay, korang get ready for my another graph ni. Okay, contoh. Kejap, give me one moment. Okay, sekarang dia minta position of knots and anti-knots. First of all, determine dulu knots kat mana, anti-knots kat mana. So, dekat sini akan jadi anti-knots. Ini anti-knot. Ini pun anti-knot. Ini anti-knot. Dan ini pun anti-knot. Sama juga, bawah ni pun dia akan jadi anti-knot. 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 Okay, kejap. Banyak pula Miss lukis melampau. Anti-knot. Okay, selepas itu, dekat sini dia adalah knots. Zero displacement. Ini adalah knots. So, maksudnya sekarang dia nak kita determine position dekat sini berapa? Sini berapa? Sini. Atas bawah sama je lah. Sini berapa ni? Dia nak kita determine this position. My question. Wavelength. Wavelength dia kat mana? One wavelength. Berada dekat mana? From where to where? Nanti nak miss. Oh my god. Okay. Guys, my wavelength ni ada kat mana? Wavelength berada kat mana guys? Ni bukan tahu. First anti-knot to third anti-knot. Very good. First anti-knot to the third anti-knot. Okay. Ini adalah wavelength. Okay. Miss nak tahu wavelength korang berapa dia punya value. Cuba tengok wavelength kita dah tahu value ke belum? Tengok ni. Kita dah cari kan? Kita cari pakai formula ni tadi. 3 meter. Jadi wavelength kita adalah 3 meter. Okay, sekarang I have a question. Kalau setengah wavelength dari mana ke mana? Half wavelength dari mana ke mana? Very good. The first anti-knot, the first crest to the second crest lah. Okay, very good. So ini adalah half wavelength. So half wavelength kita akan bersamaan dengan berapa? Berapa meter? Half wavelength kita akan bersamaan dengan berapa meter? 1.5. 1.5 meter. Tepat sekali, mantap. Okay, next one. Cuba tengok. Kalau Miss nak tahu from anti-knot to knot, dia adalah 1/4. 1/4 of my wavelength. Okay, cuba tengok So from here to here, dia adalah 1/4 wavelength. Which is berapa? 1/4 daripada wavelength korang berapa? 0.75 meter. 0.75 kan? Betul ke? 0.75 kan? 0.7. Okay, correct. So now cuba tengok. Jadi anti-knot ni yang pertama start from berapa ni? Anti-knot yang pertama start from? Zero. Guys, 0. Very good. Position of the knots, okay. Anti-knot yang pertama, dia start from, ini yang pertama kan, dia start from 0. Tulis 0 meter. Anti-knot yang kedua, berapa dia punya jarak? Ni berapa ni? Half lambda kan? 1.5. Okay, anti-knot yang ketiga, berapa ni?
Ni berapa ni? Berapa meter ni? 3 meter. Jadi kalau korang perasan, perbezaan dia berapa meter? Berapa meter betul? 1.5. Okay, perbezaan dia adalah 1.5. Lepas tu tak payahlah nak tulis semua. Korang kena tulis macam ni je. Titik, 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 titik. Okay, itu position untuk anti-knot. This is supposed for anti-knot. Kenapa Miss buat knot ni? Okay, this is for anti-knots. So AN kan? AN is anti-knots. Okay, now kita tengok pula position for knots. Okay, for knots dia start daripada berapa? Ini berapa ni kat sini ni? Ini berapa ni? 0.75. 0.75. Jadi perbezaan dia sekarang semua adalah 0.75. Kat sini akan jadi 2.25 meter. Dekat sini akan jadi 3.75 meter. Ini adalah cara graf. Okey, ini adalah cara graf. Tetapi ada cara lebih senang nak buat dia. Kalau korang tak nak buat cara ni, I show you two ways. I show you all ways yang ada dalam fizik ni. Okey, kita tahu. Miss nak tanya, from anti-knots to anti-knots, berapa dia punya jarak? Lambda over 2. Very good. Okay, lambda over 2. Jadi, macam mana awak nak buat? Awak ambil je, kita tahu lambda kan equals to 3. Jadi, kalau awak nak tahu distance dia, masukkan je 3/2, which is equals to 1.5 meter. Jadi, kita tahu perubahan dia, jarak dia akan jadi 1.5, 1.5 and 1.5. Itu untuk anti-knot sampai anti-knot. Tetapi sekiranya awak nak cari position of knots, awak tahu anti-knots ke anti-knots berapa jarak dia? Lambda over 2 je, lambda over 4. So sama juga lambda kan? So 3 bahagi dengan 4. So awak tahu dia adalah 0.75 meter. Jadi awak tahu jarak dia, perubahan dia akan jadi 0.75 tambah 0.75, 2.25, 3.75. So it's the same thing. So ini adalah cara lebih simple. Kalau awak boleh faham, awak buat cara ni. Tapi anti-knot wajib start from 0. Baru continue 1.5 meter, 4.5 meter and etc. Yang ini knots dia tak start from 0. Dia adalah 0.75 meter, lepas tu 2.25 meter, 3.75 meter. Okay, boleh? Okay, siapa masih ada yang confused ke? Miss takut pula. Okay, boleh ke guys? Which one do you prefer? Ada soalan? Maksud jalan kiri yang selamat yang second one tu. Second one boleh, the first one pun boleh, no problem. As long as you understand. Kalau you all buat yang first one, make sure label semua ni Make sure korang label ni. Ini semua kena label berapa ni. Kena label. Okay. So kalau macam ni, Miss rasa if you understand the concept, then go ahead to do the second method. So this is the first method and this is the second method. So which one do you guys prefer? Okay, Miss nak tengok sikit lah. Kalau siapa prefer method 1, tekan nombor 1 di chat box. Siapa suka yang nombor 2 punya method, tekan nombor 2 di chat box. Okay, as long as you understand. So it's not a big problem. So the only concept yang korang kena faham, sambil tu Miss tengok tau. The only concept yang korang kena faham ni je. Anti-knot ke anti-knot lambda over 2 dan anti-knot ke knot adalah lambda over 4. That's all. Make it easier. Physics is all about kita cari jalan yang paling senang untuk settlekan dia. Don't make it hard. Okay? Okay, boleh faham tak? Ada yang macam blur-blur lagi tak yang ini? Kids, can you understand? Madam, Ya, saya. nak tanya pasal yang anti-knot to knot lepas 0.75 tu jadi 2.25 Kenapa 2.25? Dia bukan 0.75 campur 0.75 campur 0. Bukan Kejap ya. 0.75. Oh tak. Dia kenapa? Kenapa dia tak boleh tambah dengan, okay guys, okay. Ini adalah satu kesilapan. Dia bukan tambah. Kalau untuk anti-knot, kita boleh tambah 1.5. Kenapa untuk knots kita tak boleh tambah 0.75? Sebab awak kena faham, ini adalah daripada anti-knot sampai knot.
Okay, ini kan 0.75 ni adalah daripada anti-knot sampai knot. Jadi kalau daripada knot sampai knot akan jadi berapa? Amsyah? Okay, Miss besarkan Miss besarkan. Bagi korang nampak. Dah besarkan, lepas tu tengok dia apa. Kejap, give me one moment. Cari balik. Okay, cuba tengok. Sekarang kita tahu 0.75 ini dari mana ke mana? Anti-knot ke knot yang 0.75. Sekarang knot ke anti-knot sama juga 0.75. Jadi daripada knot anti-knot ni ke knot ni 0.75. Okay, nampak tak beza dia? So nampak tak? Jadi 0.75 tambah dengan 0.75 tambah dengan 0.75. Awak akan dapat berapa? Sebab itu Miss, awak kena faham graf. Awak akan dapat berapa? Amsyah? Faham tak Amsyah? Misal terus semua orang confused terus ni. Faham ni. Faham Okay, faham Okay, so literally kenapa? Sebab ini baru daripada anti-knot kepada knot. Anti-knot kepada knot 0.75. Tetapi awak kena faham kalau dari knot kepada knot berapa? Okay, awak kena cari daripada knot kepada knot. Kalau awak tak nak susah-susah, awak kena faham satu benda. Perbezaan, awak kena faham satu benda. Okay, misalnya lagi satu trick daripada anti-knot ke anti-knot 1.5. Awak kena faham. Maksudnya sama juga daripada knot ke knot akan jadi berapa beza dia? Knot ke knot 1.5. Faham tak? Okay, tengok Miss buat Okay, knot ke knot adalah lambda over 2 juga. Korang kena faham konsep. Ini 3 adalah konsep. 1 over 2 lambda. Lepas itu, kita tahu kalau anti-knot ke anti-knot 1.5, maksudnya knot to knot also 1.5 beza dia. Dan kita tahu kita start knot kita dengan 0.75. Jadi, untuk the subsequent one, kita tambah je lah 0.75 tambah 1.5. Okay, so awak akan dapat 2.25. Tambah lagi 2.25 tambah dengan 1.5. Awak akan dapat 3.75 meter. Okay, boleh faham ke? Ke ada yang nak Miss ulang balik? I willing to repeat again if you guys do not understand. Miss, can you repeat? Okay, which part? About the part where the graph there. I'm not really sure. Alright, okay, sure. I repeat, Polly. No worries, okay? Okay, Miss nak tanya korang, okay, Miss nak tanya konsep anti-knot dengan anti-knot boleh dapat ke tak? Boleh. Macam buat balik je lah. Okay, Miss buat balik Miss buat balik dengan korang You guys don't have to worry, I do it again. Give me one moment Okay, Miss buat balik dengan korang. Okay, so kita tahu. Okay, Miss buat dua cara. So this is the first method. I repeat again. Okay, bear with me Siapa yang dah faham tu, kejap Okay. Okay, let's do this together again. So, kita akan adalah standing wave. Okay, kita akan ada graph standing wave. Okay, so ini adalah graph standing wave. And then kita tahu dekat sini dia akan ada anti-knot. Salah. Anti-knot will be here dekat crest and trough. So, anti-knot will be at crest and trough. Okay, bear with me. Sekejap. Okay, now kita tahu knot akan berada dekat sini. Zero displacement. Okay, kita tahu wavelength. Wavelength adalah from the first crest until the third crest. The first anti-knot sampailah the third anti-knot. So, ini adalah wavelength dia. Okay, kita dah cari wavelength tadi daripada soalan D. Pakai formula K equals to 2 pi over lambda. Kita tahu kita akan dapat 3 meter. Okay, 3 meter. Now, half lambda. Okay, half lambda akan berada antara anti-knot sampai anti-knot.
So ini, alamak, misal lukis lah. Sepatutnya kat sini anti-knot ni bukan So ini adalah half lambda. Half lambda. So half lambda akan bersamaan dengan 1.5 meter. And then kita tahu 1/4 lambda adalah antara anti-knot sampai knot. 1/4 lambda, which is kita akan dapat 0.75 meter. Alright, jadi dia minta position. So bila dia minta position of anti-knot. Okay, awak kena faham dah. Anti-knot, position dia will always start position anti-knots. Position anti-knot dia akan will always start from 0. Dia akan start from 0. So 0 meter, and then kita tahu this is the first anti-knot. Second anti-knot dekat sini. Second anti-knot bersamaan dengan half lambda, which is 1.5 meter. And then the third anti-knot dekat sini 3 meter. So from here kita boleh nampak perbezaan dia adalah 1 meter. Jadi dekat sini akan jadi 4.5 meter and etc. Settle. Anti-knots boleh faham? Boleh, Miss. Okay, now position knots. Okay, position of knots. Kita tahu from anti-knot sampai knots adalah 0.75 meter. So from anti-knots to knots adalah 0.75. My question, from knots, daripada knots to another knots, berapa distance dia? Kalau kita tahu daripada anti-knots, okay awak tengok ini kan anti-knots kan? Kita tahu daripada knots sampai anti-knots adalah 0.75 meter. And then daripada knots ini sampailah ke another knots and daripada anti-knots ni ke knots ini adalah 0.75 meter. Dekat sini pun knots. No, here is not knots. This is anti-knots. Okay, jadi Miss nak tanya, kita start position dia adalah 0.75 meter. Next one, knots dari knots akan jadi berapa meter? 0.75 tambah 0.75 tambah 0.75. Jadi awak akan dapat 2.25 meter. Kenapa? Awak akan dapat 2.25 meter. Sama juga dekat sini, tambah lagi. Sini akan jadi 0.75 meter, sini 0.75 meter. Korang ambil kalkulator korang tambah 0.75 tambah 0.75 tambah 0.75 tambah 0.75 tambah 0.75, korang akan dapat 3.75 meter. Okay, you guys must try. And then ini. So this is the first method. Okay, this is the first method. Okay, kalau second method, awak kena faham dah. Knot sampai knot dan anti-knot sampai anti-knot, kita tahu dia adalah lambda over 2. Ini adalah konsep. Lambda over 2. Dan kita tahu lambda kita adalah 3. 3 bahagi 2 adalah 1.5 meter. So maksudnya perbezaan awak antara anti-knot sampai anti-knot adalah 1.5 dan daripada knot ke knot adalah 1.5. Jadi sebab itu position of anti-knots. Anti-knots dulu ya adalah dia akan start daripada kosong, okay? Dia akan start pada kosong. Anti-knots will always start from 0 meter. So dia akan jadi 1.5 meter, 3 meter, 4.5 meter and etc. Sekarang position of knots. Okay, position of knots, awak tahu perbezaan dia akan jadi 1.5. Tetapi awak kena tahu dia tak start from 0. Dia start from 0.75. Macam mana Miss tahu? Sebab Miss tahu from anti-knots to knots dia adalah lambda over 4. So bila dia lambda over 4, dia adalah 3 over 4 which you will get 0.75 meter. So maksudnya sekarang dia akan start from 0.75. Dia start from 0. Dia start from 0.75 meter. Lepas itu perbezaan dia awak akan tambah dengan 1.5. Kenapa? Sebab kita nak cari position of knots. Maksudnya antara first knot hingga second knot, and then third knot, fourth knot, fifth knot. Okay, 0.75. 0.75 tambah dengan 1.5, awak akan dapat 2.25. And then awak akan dapat 3.75 meter and etc. Okay, boleh faham ke? Oh, Miss confused tak? Okay, korang okay ke? Okay, Miss. Okay, dah dapat ke konsep dia macam mana? Dah dapat, thank you, Miss. Dapat. Okay, Amsyar dapat ke Amsyar? Amsyar, ke nama awak? Miss lagi Miss sebut je. Miss tak dengar awak dah.
Amsyah, okay, Miss Angah awak dapat lah, Miss tak dapat dengar awak. Okay, Rani dapat tak Rani? Dapat, Miss. Dapat. Okay, what about the rest? History T2 dapat tak? History T2, Miss tak dengar suara korang langsung hari ni. Dapat. Kecuali low. Okay, dapat. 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 Okay, kalau dapat, good. Okay, do you have any other question? Okay, Miss bagi masa few seconds untuk korang memahami macam mana Miss buat yang ini. Miss, Ya, saya, Syazlana. so maksudnya graf dia kena start daripada amplitude dia je kan? Sebab anti-node mesti 0. Yes, correct. Dia memang kena start macam ni. Dia wajib start daripada graph cost. Okay, dia wajib start daripada graph cost. Nampak tak purple ni? Nampak tak the first purple ni? Kejap, Miss highlight bagi korang nampak. The first purple ni, ni cost ni, graph cost. Okay, ini adalah graph cost. And then ini pun sama. Ini adalah graph cost. Sebab itu, Miss tahu dari sini ke sini adalah satu wavelength. Boleh nampak tak? Besarkan balik. Kejap. Sebab itu, Miss tahu daripada sini sampailah ke sini adalah one wavelength. Okay, sebab itu Miss tahu lambda dia adalah 3 meter. Sebab awak perasan tak graph cost ni? Dia start daripada graph cost. Okay, do you have any other question? Okay, to those who are done, Miss nak korang try soalan tutorial. Okay, Miss tulis soalan tutorial yang mana. Nanti Miss hantar dalam group juga. Soalan tutorial nombor 4A, 7A, 9A, B and C, and then 10A and B. Okay, to those who already finish copy this, can you try 4A? Okay, korang try jawab 4A boleh? Lagi Miss nak discuss 4A. Miss dah upload soalan tutorial ya dalam Google Classroom. I hope all of you aware. Okay, do you guys have any question? Miss, can I ask for the physics assignment, do we use the link you sent in the Telegram group, or do we have to go to the Google Classroom there and? Oh, both is the same. Okay, because I use my MOE account to fill in the Google form. Yeah, okay, sure, no problem, So can. can I just mark as done for the Yes, correct, assignment? yes, correct, Okay, correct. thank you, Miss. Alright, okay. Okay guys, korang dah habis salin ke yang ini? Kalau dah, Miss nak tunjuk, nak paparkan soalan tutorial boleh? Ya, Miss. Boleh. Boleh sorry tau, Miss jenis tak bagi rehat. Miss kononnya macam berdedikasi nak mengajar lah contohnya. Okay, can we try for A? Okay, I give you around 3 minutes because this is quite easy. Okay guys, if you have any question, you can text me or you can letak dalam Google Classroom punya, Google Classroom pula, dalam exit ticket nanti ya.
Okay, once you guys are done with 4A, tekan nombor 1 di chat box here. Okay, you guys done? Okay. Okay, done. Fatina Darren also done. 4A. English tu. English tu. Sakit tu aku je. Nak buat ayat je. Semangat. Tak apa. Okay, are you guys done? Okay, most of you already done. Okay, not really most, but can we discuss? Should we? Boleh Miss discuss dengan korang? Okay, now figure 2 shows a progressive wave traveling at speed 24 meter per second to the right. Okay, I have a question. Ini particle punya speed ke wave punya speed? Wave, very good. Dia adalah speed of the wave, which is 24 meter per second. Okay, now from this graph, what information can you get from this graph? Korang boleh dapat information apa? Okay, amplitude dia berapa? 2. Tak dengar? 2. Okay, tepat sekali. 2 sentimeter. Sebab apa? Kalau korang perasan kan, dia tricky sikit. Korang jangan ambil 4. Sepatutnya ada dotted line macam ni. So, ini adalah amplitude. Okay, what about the wavelength? 4. 4. Macam mana dapat 4, Hakim? Bagi 4. Bagi 4. So, you tengok. This one crest to one crest adalah lambda. One crest to one crest adalah lambda. One crest to one crest adalah lambda. Ini pun lambda. Jadi ada 4 lambda. So 4 lambda equals to 16 cm. Jadi lambda awak equals to 4 cm. Okay, so Miss akan tukar dia kepada letter lah. Okay, so dah dapat. Now the first question, determine the wave number. Macam mana nak buat? Macam mana nak cari wave number? K equal to 2 pi over N. Okay, very good. K equals to 2 pi over lambda, which is awak dah tahu lambda awak adalah 4. Okay, 4 cm kan. So, which is 0.04 meter. So, awak akan dapat 50 pi meter per second. Miss tukar pergi meter. Miss tukar pergi meter. So, awak akan dapat 50 pi meter per second ataupun kalau korang nak buat dalam bentuk decimal pun boleh. Per meter. Ni wave number kan? Suka hati Miss je. Meter per second. Okay, per meter. Okay, done. Wave number done. Okay, next one. Next one dia cakap frequency of the wave. Macam mana Miss nak cari frequency of the wave? Nak pakai formula apa? V equals to F lambda. Alright, correct. V equals to F lambda. And we know, kita dah tahu, wave of the speed is 24. Kita nak cari frekuensi dia. Lambda kita dah tahu 0.04. Sebab itu Miss tukar pergi meter. Sebab dia punya ni pun dalam meter per second. Jadi frekuensi dia awak akan dapat 600 Hz. Settle.
Okay, now next, write the wave equation. Okay, Miss nak tanya, apakah general wave equation untuk progressive wave? Untuk progressive wave. Y equals to kx. Very good. A sine omega t plus minus kx. Okay, now amplitude. Okay, Miss dah tahu amplitude dia. Tick. Okay, Miss dah tahu k dia. Tick. Omega Miss tak tahu. Macam mana Miss nak cari omega dia? Macam mana I nak cari omega dia? Omega equals to 2 pi f. Kenapa? Sebab kita dah tahu frekuensi. So 2 pi darab dengan 600, awak akan dapat 1200 pi radian per second. Okay, tulislah. So Y, amplitude dia berapa yang tadi? Okay, amplitude dia adalah 0.02. Ini sebut dalam meter. Sin omega adalah 1200 pi. Okay, sekarang Miss nak guna positif ke negatif? Negatif sebab dia tekanan. Very good. Miss akan guna negatif sebab dia to the right. Okay, to the right. And then K. K Miss akan ambil ni je lah 50 pi. 50 pi S. So, Miss tak habis lagi. Korang sambung. Where Y is displacement in meter. Y is displacement in meter. X is distance in meter, and T is time in seconds. Okay, boleh? That's all. Okay. Okay, nanti Miss akan hantar ya korang punya nombor apa yang korang kena siapkan untuk tutorial. I'll discuss tomorrow. Okay, now please fill in the exit ticket before you leave the meeting. If you have any question, you may stay. If you don't have any question, awak boleh isi exit ticket as your attendance. And that's all from me for today. Assalamualaikum. Thank you. Take care everyone. Bye-bye. Miss, bye-bye. You Thank you. Miss. Thank you, Miss. Welcome. Thank you, Miss. Thank you, Bye. Miss. Bye-bye. Welcome. Bye-bye. Welcome.